Puan punya progres sekarang berapa macam mana, Puan? Yang masalah pelawasan tu dah okey. Okey. Normal lah macam biasa. Lepas dah akak follow meal plan tu, badan akak rasa macam mana? Maksudnya lepas dah kita bagi buat one-on-one coaching 5 April hari tu, minggu lepas. Lepas dah akak follow balik meal plan tu, macam mana rasa badan akak? Rasa badan tu kerap berpeluh. Kalau macam bergerak sikit kan, mudah berpeluh lah. Bila solat tu rasa macam ringan sikit lah badan. Kita turun naik tu kan, rasa ringan. Okay. Lepas tu, akak rasa meal plan tu senang ke susah bagi akak? Okay lah, boleh. Boleh ikut lah. Ni plan boleh, boleh ikut eh. Okay. Masa mula-mula akak follow meal plan tu, berat badan akak berapa? 66 eh? Ya, 66. Itu, itu berapa hari bulan kak? Itu satu hari bulan lah. 66 kilo. Okay, hari ni 12.4 eh. Berapa berat badan kak sekarang? Pagi tadi timbang 63.2. Okey, 63.2. Itu satu. Lepas tu, apa lagi progres lain yang akak nampak? Maksudnya tadi akak bagi tahu kat saya tadi, akak kerap berpeluh. Lepas tu, pelawasan akak dah okey, kaki akak dah kurang sakit dah. Okey, dah kurang sikit kaki sakit. Lepas tu, akak punya pergerakan ketika solat dah makin ringan. Lepas tu, apa lagi selain itu? Siang tu kurang mengantuk lah. Kurang mengantuk kan sekarang? Kadang petang tu rasa macam letih sangat kan? Hari Sabtu ke Ahad tak kerja. Tapi macam nak tidur tu memang tak ada tidur lah. Cuma rehat. Okey, alhamdulillah. Okay. Kolesterol pun tak ada jugalah. Kolesterol ada. Kolesterol ada. Bila last kali akak dapat bacaan dia? Lama dah kan? Aku beritahu saya. Hujung tahun lepas.